Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam update PRU 13 bersama dengan saya, Hizri Yassin. Menteri Besar Tuan Guru Datuk Nik Abdul Aziz Nikmat mengisytiharkan pembubaran Dewan Undangan Negeri jam 11.56 malam tadi setelah mendapat perkenan Sultan Kelantan, Sultan Muhammad V. Beliau ketika mengisytiharkan perkara itu berkata, serentak dengan pembubaran itu, dokumen pengisytiharan pembubaran itu akan dihantar kepada pihak Suruhanjaya Pilihan Raya malam tadi juga. Beliau mengisytiharkan pembubaran itu di kediaman rasmi Menteri Besar Kelantan JKR 10 di sini. Justru dengan perkenan Pembaharu Yang Maha Mulia Sultan Kelantan, Dewan Undangan Negeri Kelantan dengan ini diisytiharkan dibubar pada hari ini, iaitu hari 23 Jun awal 1434 bersamaan 4 April 2013. Dokumen pengisytiharan pembubaran ini akan dihantar kepada Pihak Suruhanjaya Pilihan Raya dan Kadang Segera. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim bersedia untuk bertanding di Perak bagi meningkatkan prestasi Pakatan Rakyat serta menunjukkan sikap terbuka dan berani berhadapan dengan kebangkitan rakyat. Beliau bercakap pada wartawan sebelum menyampaikan tazkirah Jumaat di Masjid Jami' Sama Gagah, Permatang Pauh tengah hari tadi. Jelasnya, bukan tidak sayangkan Permatang Pauh, tetapi kerana membuka ruang bagi memenangkan kerusi parlimen mesti berani bertindak dengan tujuan mempromosikan perjuangan membentuk negara yang lebih sejahtera. Saya memang cadang nak tanding di Perak. Orang kata, kamu ni bukan orang Perak betul. Tapi saya 8 tahun duduk Perak. 9 tahun lah. 7 tahun di Kuala Kangsar. Melayu College daripada Form 1 sampai tingkatan 6 matai. Dan 2 tahun di Kemunting. Sekian sahaja dari update PRU 13. Dan seperti biasa, akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.